Atau ni Hello, test 1, 2, 3. Hello, siapa designer saya di sini? Okay. Hi, welcome back to my video. So today video aku akan rasa lain sikit sebab hari ni aku nak buat vlog shooting. Orang panggil apa? Outing Vlog outing. Okay. Recently ada kawan aku daripada KL, dia travel pergi Jepun. So aku kirim ada dua barang ni. Barang tu ialah two disposable camera daripada dua brand. Yang ni Fujifilm Simple Ace 27 exposure, and this one is Kodak Fan Saver 27 exposure juga. So hari ni aku nak pergi keluar test out dua kamera ni dengan kawan aku. Jadi aku jumpa dia kat KL. Kita orang nak tengok comparison antara these two disposable camera. Ni sebenarnya film dua-dua ni film. Nak tengok macam mana condition dia, color dengan dia punya effect. So harap korang enjoy dengan video ni. Kita jumpa kejap lagi. Tapi sebelum tu, siapa yang belum subscribe, please subscribe now. Dan siapa yang dah subscribe, thank you very much and I love you guys. Kelana Jaya Line. Okay guys, hari ni aku ada Fujifilm dan member aku yang aku cakap tadi nak join aku hari ni. Kita nak shoot, kita nak buat apa? Outing. Yes. Kita nak test out kamera ni yang tadi aku tunjuk kat korang. So aku pakai Kodak Fan Saver. Chris akan pakai Simple Ace. So kat sini tulisan Jepun ataupun tulisan Cina, aku tak tahu, tulisan Jepun. So dia tulis kat sini 400. So kemungkinan besar ni ialah ISO 400. 135 aku tak sure, tapi 27 ni mungkin 27 frame. Sekejap, aku ni tak ada tulis 3M maybe focusing distance kot 3 meter. So kalau lagi dekat dia tak dapat fokus. Lebih daripada 3 meter baru dia dapat fokus. 135 aku tak sure. Oh, 135 size lah. 135mm dia punya size apa? Size film. Kan dia ada 120, 135, 35. Tak pergi mampus, tapi yang penting kalau kita tekan dia ambil gambar. Tapi aku punya tak ada tulis asal berapa. Asal aku rasa standard dalam 200 kot. 200 ataupun yang aku tahu ni 27 exposure je yang aku tahu. So kita akan buka, kita akan test hari ni. Kita shoot main-main je saja. Kita tak ada challenge, tak ada apa. Kita just nak tengok comparison antara Kodak dengan Fuji. Jom. Yes baby. Kalau disposable camera dia akan start daripada nombor 27 sebab dia pakai buang kan. Bukan kosong Tak, dia start daripada 27 sampai ke habis. Tak silap aku lah kot. Sebab dia akan buka dulu filem tu dan baru dia roll ke habis. Kalau filem biasa dia daripada kecil ke besar, dia daripada besar ke kecil. So dia ada manual how to roll. Tapi aku punya kosong. Tadi aku punya 27. Nampak? Tak tahu asal.
flashy sangat tau. Flashy? So, maksud dia tak apa? Dia tak begitu intimidating untuk orang. So orang macam tak kisah sangat. Macam kau ni pun tak ada orang peduli pun. Kau yang kecil sikit? Ini besar? Tengok rasa berat tak? Oh sama je. Tak. Total tak ada filem? Aku rasa benda ni mencabar kan? Betul tak Jidin? Kalau bagi aku rasa macam aku tak sabar nak habiskan 7 roll tu. Betul. Sebab pressure lah, pressure. Sebenarnya ni mungkin makan dalam 2-3 hari lah kalau nak gambar cantik betul. Kita orang set masa dalam macam 2 jam nak habiskan benda ni tau. So macam rasa pressure. Tapi tak apa lah, sebab tu nama dia point and shoot. Tak lama, ready. Kau pula ambil. Ni tekan ni belakang ni ada gambar flash ni. Ada lampu keluar. Itu sambil tekan? Mungkin lah. Press and hold for flash ready light. Bodoh sikit. Orang aku bodoh. Bah je tu. Tengok luar ada polis tak? Line clear. Okay guys, that's it for today. Kita orang punya outing hari ni, Fuji versus Kodak. Aku Kodak, aku jadi Fuji. So don't forget to subscribe my YouTube and Hafizudin punya Hamdan punya YouTube. Kita tak sabar nak develop filem ni. Hopefully semua okey, semua cantik. Kita compare Fuji dengan Kodak. So that's it. Inilah kot.
Bye. Kita dah bercicap. Panas. Panas. Peluh weh. Ni kalau aku buka ni sunburn weh. Kau pandang mana? Kau pandang sini ke kau pandang sini? Aku pakai ni, tak kisah. Nampak? Pandang kau. Kan? Aku pandang ni je tu.